Dah kita kena rest dia. Last team bukit, no, last team no, bukit. Adam. Last team bukit. Betul dia ni. Tu tu dekat bilik tu. Ah, last team kat situ. Eh. Tak dapat. Tu tu dia on cam. Tu tu. Bukit. Bukan bukan bukan. Bukan bukan, bukan. Tu tempat aku, tu tempat aku. Dia orang kat bawah. Ni kat sini. Tu ni ni kau cam. Dia orang kan kan ada macam tempat bulat ah, macam ada tu ah. Kau cak. Kat bawah. Sikit. Kat mana? 30 lebih. Oh, kena dapat, kena dapat. Holy shit. Dia tak ada, ada yang tak ada. Dia loot, dia rambut, dia rambut, dia rambut. No scope, no scope, no scope, no scope, no scope, no scope.